Bella, terima kasih. Syahira Izzati, Distrik Pentas kami berdua kini bersiaran secara langsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC sempena Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 dan pastinya tumpuan terarah kepada acara yang akan dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Baik, dan ini akan dimulakan dengan ucapan alu-aluan oleh Perdana Menteri yang juga pengerusi sidang kemuncak ini, Tun Dr. Mahathir Mohamad, dan kemudiannya tumpuan seluruh delegasi pastinya akan terarah seperti yang Intan cakap sebentar tadi, iaitu titah diraja oleh Tuanku Seri Paduka Baginda. Betul, dan sejurus perasmian nanti, persidangan bakal menyaksikan pemimpin-pemimpin terkemuka dunia Islam mengetengahkan aspirasi masing-masing dalam usaha memartabatkan ummah, ya, sekaligus membentuk jaringan antara pemimpin, cendekiawan, ulama dan pemikir Islam di seluruh dunia. Baik, dan Intan, sidang kemuncak kali ini tidak hanya retorik ataupun satu perbincangan yang biasa-biasa ataupun bincang lepas tu balik dan tidak ada apa-apa kesan, dan sebaliknya ini hanya akan memberi satu lagi ruang kepada tidak hanya pemimpin Islam tapi juga jaringan kepada pemimpin cendekiawan ulama serta pemimpin Islam seluruh dunia dalam menyelesaikan dan menyentuh isu dan permasalahan yang menimpa negara-negara Islam dan umatnya. Dan pastinya ketegasan dan kelantangan Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam memperjuangkan nasib masyarakat Islam di seluruh dunia menjadikan beliau individu paling tepat mempenguruskan sidang kemuncak kali ini. Ia bertemakan peranan pembangunan dalam akses kedaulatan negara, dan Ridwan, dia disertai bukan seorang atau dua orang tetapi lebih ataupun kira-kira 450 delegasi dari 56 negara. Dan itu kita bercakap mengenai delegasi biasa, dan tumpuan hari ini pastinya tertumpu kepada pernyataan selain pada Tun Dr. Mahathir sendiri, iaitu dan pemimpin-pemimpin Islam lain pastinya turut akan berucap dan memberi ucap tama masing-masing idea dan saranan masing-masing mengenai isu permasalahan umat dunia Islam. Dan itu antaranya Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani, dan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan. Dan mungkin ada lagi? Kita ada Presiden Iran Hassan Rouhani, dan dari Indonesia, Net Presiden Ma'ruf Amin. Dan tidak lupa juga dari Uzbekistan, Penasihat Negara kepada Presiden Rustam Kasimov. Ya, dan sebenarnya kalau kita lihat soroti semula, jika saya boleh lihat ucapan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir dalam makan malam, majlis makan malam yang diadakan malam tadi, antara isu-isu ataupun intipati utama yang akan disentuh kali ini, mungkin kita boleh jangkakan antara isunya adalah isu Islamofobia, isu persepsi negatif terhadap dan masyarakat Islam. Lagi, selain daripada yang sering kita dengarkan mengenai selalunya bila di dunia di negara barat kita sering dilabel ataupun dianggap sebagai pengganas. Jadi tujuan sidang kemuncak kali ini antaranya ingin memperjelaskan ataupun memberi gambaran yang bahawa Islam sebenarnya adalah agama dan yang suci, yang sebenarnya kita tidak perlu ditakutikan, Ridwan. Kita betul, sering disalah anggap. Jadi antaranya peluang yang kita boleh gunakan dalam sidang kemuncak kali ini ialah untuk mempertontonkan sebenarnya siapa mengetengahkan isu-isu. Dan pastinya apa selain pada isu-isu dan perkembangan mengenai di negara-negara Islam lain di serantau dunia, persidangan kali ini akan lebih tertumpu kepada tujuh teras utama. Betul, ataupun fokus utama, antaranya pembangunan dan kedaulatan negara, integriti dan tadbir urus yang baik, kebudayaan dan identiti, keadilan dan kebebasan, keamanan, keselamatan dan pertahanan, perdagangan dan pelaburan, serta teknologi dan urus tadbir internet yang baik. Dan tidak hanya tujuh teras utama, kita juga ada dua sesi perbincangan meja bulat yang mempunyai tajuk mengenai keutamaan pembangunan dan cabarannya serta peranan politik dalam pembangunan. Kita juga ada sesi khas bertemakan kenapa pendidikan menjadi kunci pembangunan nasional. Tidak dilupakan juga empat sidang pleno yang telah pun dirancang untuk dibincangkan bersama oleh pemimpin-pemimpin utama ini, termasuklah tajuk peragihan semula kekayaan, keselamatan makanan, teknologi tinggi maju dan pengekalan identiti nasional. Dan ini sebenarnya ada salah satu tajuk ini adalah, iaitu peragihan semula kekayaan ini adalah sejajar dengan wawasan kesejahteraan bersama yang telah pun diketengahkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad baru-baru ini oleh Malaysia sendiri. Dan ini dijangka akan menjadi
intipati ataupun teras-teras utama kesemua perbincangan delegasi-delegasi dan pemimpin-pemimpin Islam dalam sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 kali ini. Betul tu Ridwan, dan pastinya jangan kita lupakan juga peranan belia dalam mengangkat lagi martabat dunia Islam. Kita jangan lupakan belia Ridwan, semalam saya ada menghadiri sidang kemuncak belia sebenarnya, yang sebenarnya ingin mengetengahkan peranan belia dalam semua aspek yang dibincangkan dalam sidang kemuncak kali ini. Betul. Dan yang seronoknya kan penonton juga dan juga Ridwan, kalau anda ingin tahu bahawa dalam sidang itu mereka telah mencapai 6 resolusi serta 5 projek khas, yang mana kesemua pembentangan itu akan dibawa dalam sidang hari ini untuk dibentangkan kepada Tun Dr. Mahathir supaya idea-idea itu boleh digunapakai. Seperti yang anda katakan, ia bukan lagi sekadar retorik dan balik rumah semuanya selesai, tetapi kita ingin meningkatkan kualiti serta pelaksanaannya, Ridwan. Itu yang sebaiknya, kerana apa yang disampaikan oleh Tun Dr. Mahathir sendiri pada malam tadi ialah apa yang penting adalah resolusi ataupun deklarasi yang boleh dicapai oleh sidang kemuncak kali ini tidak hanya retorik semata-mata, namun perlu direalisasikan dalam bentuk tindakan. Terutama mungkin sama ada dalam sidang mesyuarat yang akan dilaksanakan oleh OIC di masa hadapan, dan ini juga akan ditekankan oleh Tun Dr. Mahathir dalam ucap tamanya sebentar saja nanti selepas sebelum titah diraja oleh Tuanku Baginda. Dan beliau malam tadi juga turut ada menyebut kejayaan Malaysia sebagai sebuah negara Islam yang meskipun terdiri daripada pelbagai etnik, pelbagai kaum, agama dan rencah cara hidup, Malaysia telah menunjukkan satu resepi yang cukup baik. Bukanlah beliau tidak mengakui Malaysia adalah negara Islam terbaik, tetapi ini adalah satu contoh. Malaysia adalah satu contoh yang cukup baik dalam erti kata menunjukkan Malaysia ataupun orang Islam secara khususnya perlulah berkongsi nikmat, hasil, kesejahteraan, kekayaan sesebuah negara dan masyarakat itu bersama juga dengan orang Islam. Jadi sidang kemuncak Kuala Lumpur ini tidak hanya tertumpu kepada intipati utamanya adalah orang Islam, tapi bagaimana kita untuk mengurus dan berkongsi pendapat bersama dengan orang yang bukan Islam juga sebenarnya. Betul. Sebab seperti yang kita dah hidup dalam negara kita yang mempunyai pelbagai kaum dan agama, tapi kita masih juga cuba untuk hidup secara harmoni dan kita menerima pendapat masing-masing. Kita tidak mahu sebarang sikap yang berusukan perkauman. Kita ingin menghormati setiap bangsa dan agama yang ada. Itu cara kita untuk hidup secara elok-elok dalam negara ini, kan, Ridwan. Jadi saya rasa kita pun tidak sabar untuk menantikan agaknya apakah jangkaan intipati ucapan Tun Dr. Mahathir dalam ucap tamanya nanti, dan juga ucap tama daripada Yang di-Pertuan Agong kita nanti. Ya, titah diraja oleh Tuanku Sultan pastinya menjadi tumpuan delegasi-delegasi utama pemimpin dunia Islam pada hari ini, yang mana kita boleh jangkakan intipati yang akan disampaikan itu termasuklah usaha dalam membangunkan negara Islam, bukan saja dalam aspek pentadbiran kerajaan, namun juga unsur-unsur ataupun elemen-elemen ekonomi, pendidikan, agama dan sosial turut akan disentuh oleh Baginda nanti. Dan Baginda tidak kesorangan kerana turut berangkat sama adalah Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, yang mana ini juga merupakan satu langkah signifikan dengan kehadiran Baginda Tuanku berdua. Tidak hanya tertumpu kepada isu permasalahan masyarakat Islam yang mana kebanyakannya seringkali dikaitkan oleh golongan lelaki, namun dengan simboliknya pada pagi ini ketibaan pelbagai delegasi wanita turut akan menyentuh isu-isu gender dan kesamarataan antara jantina, yang turut menjadi salah satu topik utama dalam perbincangan meja bulat oleh delegasi-delegasi. Juga bukan sahaja yang 2-3 hari yang akan datang, tetapi dalam persidangan beliau juga turut menyentuh selain pada aspek ekonomi, aspek pendidikan, isu kesamarataan gender turut diberi tumpuan. Betul-betul. Sebenarnya kita masih menantikan keberangkatan tiba. Ya.
dalam kebetulan di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Rayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dalam pada bila-bila masa saja nanti. Dan sementara itu ingin juga kita kongsikan mengenai betapa ketatnya kawalan keselamatan yang ada di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, sebab kita bukan hari-hari menerima delegasi-delegasi antarabangsa kan. Betul, Tuan. Antaranya pemimpin-pemimpin utama yang akan menghadiri majlis pada pagi ini termasuklah Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan dan Emir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Dan kita juga menantikan Presiden Iran Hassan Rouhani dan juga penasihat kepada Presiden dari Uzbekistan dan juga dari Indonesia. Walaupun kira penyertaan dari negara Islam baru 5 negara buat masa ini, tapi kita jangkakan mungkin selepas sidang kemuncak yang diadakan pada hari ini dan juga sehingga Sabtu, kita mungkin jangkakan lebih ramai lagi negara Islam yang ingin menyertai perjuangan Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir untuk memperjuangkan dan membela nasib Islam di seluruh dunia yang sering kita lihat terutamanya di Asia Barat kan, Ridwan. Peperangan yang menyebabkan mereka menjadi mangsa pelarian, mereka terpaksa lari ke negara lain kerana tertindas, dan juga perjuangan etnik Rohingya sendiri di Myanmar yang mana mereka tidak diiktiraf identiti dan asal usul mereka. Antaranya lah yang boleh saya terfikir buat masa ini, banyak sangat intipati. Terlampau banyak isu dan permasalahan dunia Islam yang perlu dibincangkan dan perlu ditekankan oleh pemimpin utama dunia Islam kali ini. Dan Intan, sebentar saja tadi, jika penonton boleh lihat, adalah ketibaan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan di KLCC ini, dan kita menjangkakan lebih banyak lagi div-div utama lain yang akan tiba sementara saja lagi, dan beberapa pemimpin-pemimpin politik utama daripada negara-negara jiran dan negara-negara lain, antaranya Naib Presiden Indonesia Ma'ruf Amin dan penasihat negara kepada Presiden Uzbekistan Rustam Kasimov turut akan dijangka hadir pada pagi ini. Betul tu. Kita sebenarnya masih menantikan keberangkatan tiba yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah yang saya rasa kawalan keselamatan pun makin diperketatkan. Baik. Pelaksanaan Television Terrestrial Digital atau DTT akan dilakukan di Malaysia tahun ini. Set televisyen yang masih menggunakan siaran analog tidak dapat ditonton lagi setelah siaran digital dimulakan. Dapatkan decoder DTTV atau Smart TV DTTV yang dilengkapi dengan antena UHF. Layari www.myfreeview.tv untuk maklumat lanjut. Sebelum menandatangani persetujuan, adakah anda telah membaca dan memahami tentang terma dan syarat? Jika tidak, anda mungkin telah membenarkan data pribadi anda digunakan oleh pihak tertentu selain daripada tujuan sebenar. Oleh itu, baca dan fahami terma dan syarat sebelum bersetuju. Jom ambil peduli. Lindungi data pribadi. Menarik minggu ini. Isnin, siapa kaki melawan, lelaki ke wanita? Selasa, kami bawakan anda variasi demo pelbagai jenis puding. Rabu, salah guna sedekah. Siapakah yang harus dipertanggungjawabkan dan apa kesannya? Kami saksikan pembedahan untuk keluarkan darah beku bagi pesakit strok. Hikayat perkahwinan, benarkah pertengkaran adalah ujian kasih sayang antara suami isteri? WHI Extra, variasi hiasan pelbagai kek untuk majlis. Ada kek majlis berkahwin, bertunang dan macam-macam lagi. Semuanya di Wanita Hari Ini. Anak aktif tidak bermaksud ia tidak perlu diberi perhatian. Ibu bapa harus peka akan pembesaran anak. Masalah bantut boleh memberi kesan jangka panjang kepada perkembangan anak. Dapatkan info dan maklumat tentang bantut di klinik kesihatan berhampiran anda. Yeah.
We're safe. Wow. This is not the worst thing you've caught me yet. Made your father proud. Baiklah, kita kembali semula di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur sempena Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang kami masih lagi menantikan kehadiran-kehadiran ketibaan-ketibaan pemimpin-pemimpin kehormat di seluruh dunia yang menyertai Sidang Kemuncak kali ini, Ridwan. Betul. Dan antara yang telah pun tiba antaranya adalah Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan dan kita boleh kongsikan juga ketibaan Emir Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Dan mungkin kita boleh ulas sedikit intipati utama yang kita boleh jangkakan daripada ucapan ataupun ucapan alu-aluan sebelum titah diraja yang akan disampaikan oleh Tun Dr. Mahdin, Tan. Mengenai saya rasakan, Ridwan, memandangkan sidang kemuncak ini membincangkan masalah yang dihadapi oleh masyarakat Islam di seluruh dunia, saya jangkakan antara intipati yang mungkin Tun Dr. Mahathir ingin sentuh mengenai bagaimana kita sering disalah tafsir, disalah anggap dan dipandang seronglah orang kata, dipandang negatif di seluruh dunia kerana umat Islam dilihat sebagai pengganas mengenai apabila ada berlaku berbagai serangan yang mengorbankan ramai orang, dan sebenarnya kita tidak tahu siapa dalang di sebalik serangan, tetapi sering dikaitkan dengan negara Islam ataupun pejuang-pejuang Islam yang ada. Jadi antara tanggapan-tanggapan yang sedemikian yang mungkin ingin Tun Dr. Mahathir bangkitkan dalam ucapannya. Betul, persepsi negatif itu antara salah satu utama, persepsi dan negatif. Mungkin isu Islamofobia yang sedang melanda dunia Islam kini juga akan disentuh oleh Tun Dr. Mahathir. Dan jika kita melihat kaedah ataupun cara penyampaian Tun Dr. Mahathir sebelum-sebelum ini dalam ucap tamu beliau di PBB dan persidangan-persidangan Islam lain, kita boleh menjangkakan yang Tun Dr. Mahathir juga akan menyuruti sorotan sejarah-sejarah ataupun kisah-kisah peperangan dan sejarah-sejarah terutamanya yang saya jangkakan adalah sejarah peperangan kedua dunia yang mana di mana beberapa negara barat terutamanya akan diambil contoh oleh Tun Dr. Mahathir dalam menceritakan kisah-kisah kejayaan pembangunan selepas peperangan itu. Betul. Dan di mana di sini signifikannya adalah negara-negara Islam juga yang terlibat ataupun terkesan daripada kesan peperangan Perang Dunia Kedua itu sukar untuk kembali bangkit sehingga kini, dan ada yang bertelingkah sesama sendiri dan akhirnya menyebabkan peperangan saudara. Dan itu antara intipati yang kita boleh jangkakan. Dan kemudiannya yang kita boleh lihat ataupun kita boleh menjangkakan intipati antaranya pentadbiran kerajaan dan urus tadbir kerajaan yang baik adalah perlu dalam merancakkan pembangunan sesebuah negara, dan bukan hanya ekonomi namun dalam pembangunan sosial daya masyarakat itu sendiri. Betul. Sebab kadang-kadang kita akan terfikir apabila peperangan berlaku di negara yang jauh, contohnya di Asia Barat ataupun negara barat seperti antara contohnya, kita rasakan mungkin apa kena mengena dengan kita yang berada di benua Asia. Kenapa kita perlu tahu, kan, Ridwan? Tapi pentingnya apabila berlaku peperangan sedemikian, kesannya kita turut terasa kerana antara yang menyebabkan perang, bila berlakunya peperangan akan berlakunya penduduk ataupun yang menjadi pelarian, yang tertindas, yang terpaksa melarikan diri daripada negara mereka kerana tidak tahan dizalimi ataupun berlaku kekurangan makanan dan sebagainya. Jadi mereka akan melarikan diri ke negara lain, dan Malaysia antara negara yang menerima pelarian kerana kita faham mengenai kesusahan dan penderitaan yang mereka alami. Kita suka nak bantu negara lain kalau boleh. Jadi antara sebab itulah kita perlu tahu mengenai peperangan yang berlaku di negara luar kerana ia sebaliknya sedikit sebanyak memberi kesan kepada negara kita, dan kita sebagai rakyat Malaysia sendiri, kan, Ridwan, kalaupun mungkin kita tidak boleh membantu untuk berfikir bagaimana untuk menangani masalah sedemikian, tapi kita boleh menjadi seorang seorang individu yang mungkin boleh menolong mereka dari pelbagai cara, sebanyak sumbangan yang kita boleh berikan, bukan sahaja sebagai sebuah negara Islam tetapi juga sebuah negara membangun dari segi aspek pembangunan dan ekonomi.
Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ke Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC. Jika penonton boleh lihat di intan, Tuan Dr. Mahathir kini sedang menyambut ketibaan Yang di-Pertuan Agong dan yang turut akan berangkat bersama baginda adalah Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Dan Yang di-Pertuan Agong akan terus ke holding room ataupun pusat menunggu bagi tetamu keutamaan yang lain sebelum menuju ke Dewan Utama ataupun pentas utama Sidang Kemuncak Kuala Lumpur bagi menyampaikan ucap tama daripada delegasi Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan kemudiannya titah diraja oleh Sultan Abdullah sendiri. Dan keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong akan tetamu kehormat kita telah menantikan di bilik menunggu VIP ataupun tetamu kehormat yang mana yang akan menunggu sama ialah Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, kita ada Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani dan juga akan Iran Hassan Rouhani. Dan kesemua pemimpin-pemimpin ini sebenarnya telah bertemu dengan Tuanku berdua baginda iaitu pada satu sesi khas malam tadi dan diraikan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri pada di sebelah malamnya pula. Dan seperti jika penonton boleh lihat, Tuanku Baginda bersama-sama dengan delegasi utama termasuklah Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri kini sedang menuju ke ruang legar menunggu yang terletak di bahagian di bawah plenary hall iaitu plenary Dewan Utama oleh yang akan disertai oleh delegasi-delegasi utama lain sebentar saja lagi. Dan seperti yang anda boleh lihat, kawalan keselamatan intan cukup ketat. Cukup ketat. Bukan sahaja daripada delegasi Malaysia, malah kawalan keselamatan daripada delegasi-delegasi antarabangsa turut terlibat sama. Dan saya dimaklumkan oleh delegasi Turki sahaja lebih 100 pengawal keselamatan. Lebih 100. Jadi penuh KLCC ini sebenarnya. Kalau pengawal keselamatan ada 100, delegasi dia berapa orang? Delegasi dia saya tak berani nak teka. Tapi kita ada yang maklumat, 400, lebih 400 delegasi daripada 56 negara seluruh dunia. Baik. Dan kita boleh lihat terlibat Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Dan terlibat kedua-dua Sultan Baginda pastinya ditunggu-tunggu bukan sahaja oleh delegasi yang berada di dalam Dewan, namun pastinya rakyat Malaysia yang sentiasa tercuit hati dengan keletah kedua-dua Tuanku Baginda. Dan mungkin kali ini sidang kemuncak pagi ini mungkin akan formal sedikit lah. Mungkin nampak asyik-asyik yang lebih formal berbanding asyik-asyik di acara-acara biasa di luar sebenarnya. Itu dan sebenarnya saya amat teruja walaupun kami memandang anda untuk liputan secara langsung, kami sebenarnya teruja nak toleh di belakang sebab bilik menunggu tu sebenarnya hanya di belakang kami. Kami belakang. Kalau nampak kami tertoleh-toleh tu bukanlah kerana ada orang nak kejar kami di belakang kan Ridwan, jadi kami sebenarnya menantikan keberangkatan tiba. Melihat siapa yang sudah datang dan pastinya dengan ketibaan Seri Paduka Baginda berdua, kita akan menantikan, menjangkakan permulaan bagi acara utama yang di mana delegasi-delegasi utama antarabangsa, pemimpin-pemimpin utama Islam dunia dan Tuanku Baginda sendiri dan Tun Dr. Mahathir Mohamad akan menyampaikan idea dan sumbangan fikiran masing-masing dalam menyentuh isu-isu permasalahan dunia dan umat sejagat. Dan ini merangkumi pelbagai aspek, pelbagai kategori dan pelbagai pemikiran. Kerana sidang kemuncak Kuala Lumpur 2009 kali ini tidak hanya melihat perbincangan yang terhad di peringkat politik, peringkat pentadbiran kerajaan semata-mata, Intan. Dan ini
juga disertai oleh para pemikir, cendekiawan dan juga ulama daripada dunia Islam seantero dunia. Dan juga golongan belia, Ridwan. Betul. Kita pun belia, jadi kita kena ingat golongan itu. Betul, belia lagi. Ya? Masih belia. Masih, Alhamdulillah. Dan ini dibuktikan dengan komitmen Kuala Lumpur, Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 dengan memulakan sidang kemuncaknya dengan sidang kemuncak belia pada dua hari yang lalu. Dan ini digepalai sendiri oleh Menteri Belia dan Sukan, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Tetapi, sebagai teraju utama betul, untuk Malaysia. Kali tetapi kita amat bersedih. YB kita ada mengalami sedikit orang kata tidak sihat ketika hari kedua yang apabila kesihatan saya hadiri. Kesihatan tidak mengizinkan, tetapi beliau masih memberikan komitmen yang betul tinggi. Beliau masih lagi hadir pada hari pertama. Full day. Full day. Daripada pagi sehinggalah ke petang dan menghadiri pelbagai dialog dan menjadi ahli panel sendiri kepada forum belia yang dianjurkan di KLCC ini. Dan beliau menyentuh pelbagai isu dan pelbagai aspek, terutamanya peranan belia sebagai pemimpin perlu diberi lebih banyak ruang, perlu diberi lebih banyak platform sebagai pembuat dasar, iaitu kita tidak boleh memberitahu golongan belia ini bahawa kami mendengar suara anda, tetapi tidak memberi tempat di dalam ruang meja bulat ataupun sebagai pembuat keputusan, terutamanya di peringkat kerajaan dan masyarakat. Dan ini penting sebenarnya, Intan, sebenarnya kerana belia adalah masa depan negara. Dan betul, ini perlu dilihat oleh negara-negara Islam di seluruh dunia dengan memberi lebih banyak ruang dan peluang untuk suara belia dalam pentadbiran kerajaan. Dan suka juga ingin saya kongsikan dalam sidang sidang kemuncak belia semalam, apabila Datuk Seri Mustafa Muhammad mempengerusikan sidang kemuncak menggantikan YB Syed Saddiq, apabila beliau menyentuh mengenai kita tidak mahu sidang kemuncak ini menjadi retorik semata-mata dan ia perlulah menumpukan kepada pelaksanaan. Jadi apa yang telah dicapai, resolusi yang telah dicapai, projek khas yang telah dibentangkan pada sidang kemuncak semalam, ia akan dibawa untuk ke proses pelaksanaan. Itu yang penting, sebab kita tidak mahu ia sekadar retorik, sekadar perbincangan, sekadar hanya di kertas. Baiklah, ingin mungkin kita boleh kongsikan, Ridwan, yang sekarang berlaku sesi bergambar. Baik. Hanya di belakang kita. Ini saya rasa penonton tidak boleh lihat, tapi apa yang jika boleh kongsikan, ini sedang berlangsungnya sesi bergambar antara div-div kehormat dan keutamaan, termasuklah Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Yang di-Pertuan Agong sendiri, Tuanku Sultan Abdullah. Dan beliau, kedua-dua tokoh itu pastinya akan disertai oleh beberapa pemimpin utama dunia Islam, termasuklah yang kita boleh lihat yang berada di sebelah Tun Dr. Mahathir Mohamad kini adalah Presiden Iran Hassan Rouhani. Dan mereka dijangka akan disertai oleh Emir Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani dan kemudiannya penasihat negara kepada Presiden Uzbekistan Rustam Kasimov. Dan selepas sesi bergambar ini, kita boleh jangkakan kesemua div-div kehormat dan VVIP ini akan ke Dewan Utama Plenary, yang di mana acara sidang kemuncak Kuala Lumpur akan diteruskan dengan pelbagai ucap tama dan penyaluran maklumat dan idea-idea oleh kepimpinan-kepimpinan utama dunia Islam. Dan kesemua mereka turut disertai oleh Raja Permaisuri Agong, Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, dan pastinya tidak kita lupakan Tun Dr. Siti Hasmah yang turut sama menyertai sesi foto bersama kesemua tetamu kehormat. Kita juga ada isteri. Turut menyertai adalah isteri kepada Presiden Turki, iaitu Emine Erdogan, dan beberapa pemimpin-pemimpin utama lain. Selain Tun Dr. Mahathir, turut kelihatan timbalan Perdana Menteri Tun Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail.
tahun 2019 akan menuju ke Dewan Utama dan Planetary Utama KLCC kali ini dan akan menyertai acara pelancaran dan perasmian yang akan disempurnakan oleh Tuanku Sultan Baginda Sultan Abdul. Baiklah, dan sebelum acara perasmian dilaksanakan, kita akan mendengar ucapan alu-aluan daripada Setiausaha Agung Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019, Tan Sri Samsudin Osman, dan ia diikuti dengan ucapan ucap tama, ya, alu-aluan, ya, betul Ridwan, daripada Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir Mohamad, yang pastinya kita tidak sabar untuk mendengar apakah antara intipati yang akan disampaikan oleh Perdana Tun Dr. Mahathir. Dan sebenarnya Tun Dr. Mahathir tidak hanya akan menyampaikan ucapan alu-aluan beliau sebentar saja lagi, dan kemudiannya beliau akan menyampaikan ucap tama juga, dan kemudiannya akan disusuli oleh titah diraja oleh Yang di-Pertuan Agong sendiri. Dan ia juga akan disusuli pula dengan ucapan-ucapan delegasi-delegasi pemimpin utama. Mungkin Intan boleh merujuk. Saya masih lagi mencari Ridwan. Awak cakap dulu. Dan kita boleh jangkakan kesemua ucapan delegasi-delegasi itu akan disampaikan berkisar mengenai permasalahan umat sejagat, dan ia mungkin akan disampaikan oleh pelbagai delegasi-delegasi lain seperti yang akan dimulakan oleh Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, dan Presiden Iran kemudiannya Dr. Hassan Rouhani, dan akan hadirin dipohon duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengadap ke bawah duli Yang Maha Mulia, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Mengadap ke bawah duli Yang Maha Mulia, Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong, Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum Al-Mutawakil Al-Allah, Sultan Iskandar Al-Hajj. Ampun Tuanku,
beribu-ribu ampun, sembah patik mohoni ampun. Patik bagi pihak majlis dengan penuh hormat dan takzimnya, merafak sembah, menjunjung setinggi-tinggi kasih atas limpah perkenan ke bawah duli yang maha mulia, Sri Paduka Baginda Tuanku Berdua, bercema duli, berangkat ke majlis perasmian Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 pada pagi ini. Ampun Tuanku, patik mohon limpah perkenan ke bawah duli yang maha mulia, Sri Paduka Baginda Tuanku untuk turut mengalu-alukan dev-dev kenamaan serta hadirin sekalian dan untuk patik meneruskan acara ini dalam bahasa Inggeris. The Honourable Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Prime Minister of Malaysia and Chairman of the KL Summit 2019. The Honourable Tun Dr. Siti Hasmah binti Haji Muhammad Ali. His Highness Sheikh Thamin bin Hamad Al Thani, Amir of the State of Qatar. His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey. His Excellency Dr. Hassan Rouhani, President of the Islamic Republic of Iran, distinguished guests, members of the media, ladies and gentlemen. A very good morning and a warm welcome to the opening ceremony of the Kuala Lumpur Summit 2019. Before we proceed with this morning's event, allow me to invite Yang Berbahagia Sahibu Samaha, Datuk Dr. Zulkifli bin Muhammad Al-Bakri, Mufti of the Federal Territory, on stage for the dua recital. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وولاه أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور اللهم ما اللهم أصبحنا منك في نعمة وعافية وستر فأتم علينا نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شملنا وتلم بها شعشنا وترد بها الفتن عنا وتصلح بها ديننا وتحفظ بها غائبنا وترفع بها شاهدنا وتزكي بها أعمالنا وتبيض بها وجوهنا وتلهمنا بها رشدنا وتعصمنا بها من كل سوء يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم اللهم افتح لنا أبواب الخير والتيسير وسد عنا باب الشر والتعسير اللهم يا ذا الجلال والإكرام والعظمة والسلطان O Allah, all praise is only for you, for all the infinite favors you have blessed us with. اللهم يا رحمن يا رحيم O Allah, on this blessed day we are assembled in a momentous inaugural Kuala Lumpur Summit event. We beseech you to bless our event today and our future efforts and upholding your religions. Allahumma ya mujib al-da'wa wa ya qadi al-hajat. O Allah, please bless His Majesty Yang di-Pertuan Agung As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibn Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah and Her Majesty Raja Permaisuri Agung Tunku Hajjah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Al-Marhum Al-Mutawakkil Alallah Sultan Iskandar Al-Hajj
your absolute and continuous protection, direction and guidance. Bestow upon their majesty's health, long life of obedience and firm faith, as well as blessing, love and mercy. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhumah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Wa la taja'an fina wa la ma'ana syaqiyan wa la matrudan wa la mahrumah. Allahumma ya hayu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. O Allah, we also ask the same protection and goodness for all the Muslim leaders of the world. Grant them understanding in managing and governing their affairs in their obedience towards you, O Allah. Bless them with a long life of obedience and health. Increase their faith and bestow upon them happiness and contentment all their life. Allahumma aslih ahwal al-muslimin wa aslih qadatahum wa ulama'ahum wa shababahum wa nisa'ahum. Allahumma aqir ayyunana bistikrari awda'il muslimin fi kulli makan. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina wa aminna fi awtanina wa durina. Allahumma waffiq wulata umurina lima tuhibbuhu wa tardah wa izza biha al-islam wa alif bainahum wa baina ra'iyatihim ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina warzuqhum al-bitana as-salihatan nasiha allati tu'inuhum al-haqqi idza zukkiru wa tuzakkiruhum biha bihi idza nasu. Allahumma ja'al baladana hadha aminan mutma'innan rakha'an sakha'an wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallah Sahibu Samahah Datuk Dr. Zulkifli. Now, ladies and gentlemen, brothers and sisters, Ibn Sina, Al-Khawarizmi, Al-Farabi, Al-Zahrawi, Ibn Khaldun, Fatima Al-Fihri, and Ibn Al-Haytham, all these great individuals are synonymous with the Islamic golden era. Indeed, to be proud of. However, enough of merely romanticizing the past. The Ummah must move forward. Thus, it is the objective of KL Summit to be the catalyst of the millennial golden era, especially in its seven pillars. The KL Summit does not only bring together Muslim leaders, thinkers, intellectuals and scholars in finding the best dynamic and action-driven solutions for problems faced by the Muslim community, but it is also aimed at once again driving the Ummah to the forefront of progress, development and most importantly, in akhlaq and integrity. Hence the theme for KL Summit, the role of development in achieving national sovereignty, is very relevant in addressing these issues. To illuminate further, I would like to welcome to the stage the Honourable Tan Sri Shamsuddin Osman, Secretary General of KL Summit, to deliver his address. Please welcome the Honourable Tan Sri Shamsuddin Osman, ladies and gentlemen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Menghadap ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Perdana Kebeginian Tuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Al-Mahum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah
dan menghadap Bah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Begina Raja Permaisuri Agong Tengku Hajah Hazizah Aminah Maimunah Iskandaria binti almarhum Al-Mutawakil Amallah Sultan Iskandar Al-Hajj. Ampun Tuanku, beribu ampun. Sembah Patik mohon diampun. Lebih dahulu Patik dengan penuh hormat dan takzimnya merapat sembah menjunjung Siti Kasih atas limpah perkenan Kebah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Begina Tuanku berdua mencemar duli berangkat ke majlis perasmian pembukaan Kuala Lumpur Summit 2019. Sesungguhnya keberangkatan Kebah Duli Yang Maha Mulia Tuanku berdua ke majlis yang bersedah ini merupakan manifestasi keprihatinan yang murni terhadap perkembangan dunia Islam di Malaysia khasnya dan seluruh dunia amnya. Ianya juga merupakan simbolik kepada kesinambungan tradisi keprihatinan institusi Yang Dituan Agong yang sentiasa menegakkan syariat Islam demi kesejahteraan dan kemakmuran umat Islam keseluruhannya. Ampun Tuanku, Patik mohon limpah perkenan Tuanku bagi Patik meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris bagi mengalu-alukan tetamu kehormat serta hadirin yang lain. Ampun Tuanku. The Honourable Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Prime Minister of Malaysia and Chairman of Kuala Lumpur Summit 2019 and the Honourable Tun Dr. Siti Hasmah binti Muhammad Ali, Sinus Sheikh Tamim bin Hamad Al-Sani, Amir of the State of Qatar, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, and Her Excellency Emine Erdogan, the First Lady of the Republic of Turkey, His Excellency Dr. Hassan Rouhani, President of the Islamic Republic of Iran, Excellencies, honored guests, distinguished speakers, delegates, ladies and gentlemen. It is indeed a great honor for me to welcome all of you to Malaysia and to our beloved city, Kuala Lumpur. The Secretariat of the Kuala Lumpur Summit is very much inspired by the very positive response from the invitees to participate in the summit. We have in attendance at the summit delegates, 518 delegates from 57 countries. On behalf of the organizers of the Kuala Lumpur Summit, I would like to express my utmost gratitude to have present this summit. Inshallah, your contribution over the next few days will spur the materialization of solutions and actions for the progress and development of the Muslim Ummah. Established in 2014, the KL Summit is an international platform for strategic dialogue between Muslim leaders, thinkers, intellectuals, and scholars with the aim of finding the best action solution to the problem faced by the Muslim community. It has three main objectives: A, to deliberate and find new and workable solutions to the problems affecting the Muslim world; B, to contribute to the improvement of the state of affairs of Muslims and Muslim nations; and C, to form a network between Islamic leaders, intellectuals, scholars, thinkers around the world. Excellencies, ladies and gentlemen, the theme for the summit this year, the role of development in achieving national sovereignty, does resonate well in the light of an increasingly competitive global landscape. The well-being of the people, their joys, sorrows, health, peace and freedom are critical factors in ensuring the prosperity of a nation and is very much interlinked with economic development. The amalgamation of socio-economic progress is indeed a vital ingredient for the achievement of national sovereignty. This theme will be further deliberated over the course of the next few days through roundtable discussions, special sessions, and plenary sessions centered upon the seven pillars of the KL Summit. Excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much for your invaluable contribution to make Kuala Lumpur Summit 2019 a reality. Let us pray to Allah that the summit will achieve its objectives and benefit the Muslim Ummah. Ampun Tuanku, pada kesempatan ini Patik merapat sembah, mohon ampuni limpah perkenan Kuah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi Patik merakamkan ucapan penghargaan serta terima kasih kepada tetamu-tetamu yang hadir pada majlis perasmian pada pagi ini. Sekianlah saja sembah ucapan Patik. Patik berdoa kepada Allah SWT
Subhanahu Wa Taala agar kebahagiaan yang maha boleh tuanku berdua dilanjutkan usia zaman dan dikurniakan takwa dan hidayah dalam beragama, taufik dan sadar dalam pemerintahan. Semoga penganjuran persidangan Kuala Lumpur Summit 2019 menjadi pencetus kepada kebangkitan tamadun Islam yang didami semua. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Ampun tuanku, beribu ampun. Sembah patik, mohon diampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Honorable Tan Sri. Next, ladies and gentlemen, it is our honor to invite the Honorable Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad, Prime Minister of Malaysia and Chairman of KL Summit, to the stage for his welcoming address. Please welcome the Honorable Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Menghadap Kepua Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Musain Billah. Menghadap Kepua Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Al-Haj. Ampun tuanku, terlebih dahulu Patik ingin mengambil kesempatan ini untuk merafak sembah menjunjung kasih kepada Seri Paduka Baginda tuanku berdua kerana berkenan mencemar duli di berangkat ke majlis perasmian pembukaan Kuala Lumpur Summit 2019 pada pagi. Sesungguhnya keberangkatan Seri Paduka Baginda tuanku berdua ke majlis ini amatlah dihargai dan sudah semestinya menambahkan lagi Seri Majlis ini. Patik mohon limpah perkenan Seri Paduka Baginda Tuanku bagi Patik menyampaikan kepada para tetamu dalam bahasa Inggeris. Ampun Tuanku. His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir of the State of Qatar, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, His Excellency Dr. Hassan Rouhani, President of the Islamic Republic of Iran, His Excellency Rustam Kasimov, State Advisor to the President of the Republic of Uzbekistan, His Excellency Elior Ganiev, Deputy Prime Minister of the Republic of Uzbekistan, distinguished guests, ladies and gentlemen. Firstly, I would like to thank you for your presence at this summit meeting of Muslim leaders and scholars and their followers. I would like to explain briefly the objectives of this summit. We are not here to discuss about religion, but instead the state of affairs in the Muslim world. We all know that the Muslims, their religion, and their countries are in a state of crisis. Everywhere we see Muslim countries being destroyed, their citizens forced to flee their countries, forced to seek refuge in non-Muslim countries. Many thousands died during their flight and many more were refused asylum. On the other hand, we see Muslims perpetrating violent acts, killing innocent victims
men, women, children, the sick and the incapacitated. They have done this because their own countries are unable to provide security for them or do anything to retake the land that has been seized by others. Frustrated and angry, they react violently without in any way achieving their objectives. They seek revenge, where all they succeed in doing is to bring into disrepute their own religion of Islam. They have created fear by their actions, and now this Islamophobia, this unjustified fear of Islam, has denigrated our religion in the eyes of the world. But we need to know how this fear is generated, whether it is true or mere propaganda of our detractors or a combination of both. Then we have to deal with fratricidal wars, civil wars, failed governments, and many other catastrophes that have plunged the Muslim Ummah and Islam without any serious effort being made to end or reduce them or to rehabilitate the religion. Yes, Islam, the Muslims, and their countries are in a state of crisis, helpless and unworthy of this great religion which is meant to be good for mankind. It is for these reasons that the summit meeting is organized. At the very least, through our discussions, we may find what went wrong. We may even find solutions, if not to end these catastrophes, at least to awaken the Islamic world, the Ummah, of the need to recognize the problems and their causes. Understanding the problems and their causes may enlighten us on the way to overcome or mitigate disasters that have befallen the Ummah. We have seen other countries devastated by the Second World War not only recovering, but growing strongly to become developed. But a few Muslim countries seem unable even to be governed well, much less to be developed and prosper. Is it our religion that is in the way? Is it that Islam is against worldly success and becoming a developed country? Or is it the Muslims themselves who prevent their countries from governing well, from being developed? These issues will be discussed at the highest levels of the state, but involving only a few countries for a start. It is not possible to handle the whole of the Muslim countries worldwide, as it will be unwieldy and decisions made and solutions proposed may not be implementable. We are not discriminating or isolating anyone. We are attempting to start small, and if these ideas, proposals, and solutions are acceptable and workable, then we hope to take it up to the larger platform for consideration. Despite that, we have also invited almost all Muslim nations to participate in this summit, albeit at different levels. We await to hear the views and wisdom of the distinguished participants. We pray that through this summit, we will go a little way forward towards solving our problems. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us with success in this small endeavor to restore the glory that was once accorded our religion of Islam. I thank you. Thank you very much, the Honorable Tun Dr. Mahathir.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, it now gives me great pleasure to invite His Majesty Sri Paduka Baginda, the Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah to deliver the royal address and thereafter officiate KL Summit 2019. Dipohon, Tan Sri Shamsuddin Osman, Setiausaha Agong KL Summit, menghadap dan merafak sembah serta mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke pentas utama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ahli washabi ajmain. Alhamdulillah, our deepest gratitude to Allah Subhanahu wa ta'ala, the Almighty, for it is with His munificence and with His leave that we are gathered here today for a noble cause, for the opening ceremony of the fifth edition of the Kuala Lumpur Summit 2019, to deliberate and exchange ideas on how we can all strive to bring together greater development for the sake of our people. The theme being the role of development in achieving national sovereignty. Allow me to extend my country's warmest welcome to all of you here in Kuala Lumpur. I'd like to specifically record our deepest appreciation and sincere gratitude for the presence of His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir of the State of Qatar, His Excellency Hassan Rouhani, President of the Islamic Republic of Iran, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, His Excellency Rustam Kasimov, State Advisor to the President of the Republic of Uzbekistan, as well as His Excellency Elior Ganiev, the Deputy Prime Minister of the Republic of Uzbekistan. Your presence at this summit is indeed a reflection of our country's commitment in bringing about prosperity to all. I believe that all by being here reflects your personal belief and conviction towards the strengthening of our Ummah, reflecting back to the glorious days of our history. I would like to especially acknowledge the contribution of my dear Prime Minister, Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, for his stewardship in organizing this summit. The presence of notable leaders of the Islamic world here today is a testimony to your stature as a global and Muslim statesman. Your Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, there are many challenges facing us in this highly complex world we live in today. To me, the need for unity of our Ummah, as well as to bring development to our communities, are the two most important ways to meet those challenges. I am delighted to see leaders, officials, scholars, and others coming together here today. You represent the wide spectrum of our Ummah, reflecting the rich diversity of our communities, symbolically united under one roof. If anything, your very presence here today is already indicative of the rightful path we all seek. To me,
Your presence here is indeed a source of light to guide us in achieving our shared goals and aspirations. If you can ponder a moment, let us remind ourselves about how great our Islamic civilization was. Let us be proud of the enormous contribution that we have made to the development of science and technology, to the arts, to architecture, to philosophy. We must be filled with awe by our achievement. Our rich past forms an important part of the wider history of the world and can help guide us today. Let us not forget, all across history, our Islamic philosophers have been pioneers in expanding the boundaries of human knowledge. Your Highnesses, Your Excellencies, and distinguished guests, we now live in a divisive world, a world divided by all sorts of categories that have put us against each other. Hatred and intolerance have reached alarming levels. Our news today is full of sadness and pain, marked by a great sense of loss and tragedy. Nonetheless, I strongly feel that this need not be so, and that we can look to ourselves to seek a peaceful path. For Islam is a religion that encourages rationality, scientific thinking, and strong ethics. While the impact of globalization has both been positive and negative, I like to suggest that we can bring this globalized world to our side. After all, as Muslims, we are already familiar with being global. We come from different countries, different histories, and practice different rituals in all corners of the earth. And yet, we are all united by the universal pillars of Islam. We all point to one direction, united by our firm belief in the one God and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as his messenger. Wherever we are, from the humblest hut to the grandest mosque, we all pray towards the Kaaba and submit ourselves to the magnificence of Allah subhanahu wa ta'ala. United by belief, we cross borders and time zones and are able to come together in prayers. It is truly wonderful. It is thus clear that in our daily lives, we are making efforts towards achieving unity. Perhaps the time has come for us to broaden our individual efforts to transcend towards the wider Ummah. Let us all join together and pledge our commitment to practice what we perform 5 times a day in our global personas to improve the life of our Ummah and rebuild the Islamic civilization to where it was before. Today, collectively, Islamic countries have come a long way with great achievement. Yet we are confronted by some of the most difficult challenges of the developing world. Many segments of our commitment are still victims of poverty and underdevelopment. Basic necessities of food and shelter remain elusive to many. Your Highnesses, Your Excellencies, and distinguished guests, there is a growing consensus among experts and scholars alike that development coupled with good governance will reduce that many problems of the Muslim world. The question that remains is how development can be molded in accordance with the principles of Islam. As such, I take this opportunity to highlight the importance of hiwar, or dialogue. Dialogue should be further promoted to correct misunderstandings about Islam, and as a way to understand one another, to cooperate despite our differences, and to engage in the healthy pursuit for excellence. The Quran maintains that the primary goal of dialogue is to promote the common good, al-khairah, for the whole of humankind. It remains the ideal basis for interaction and among people from different backgrounds. Through the use of dialogue, Muslims will have a powerful platform to correct the misconception of their faith among people of other religions and ideologies, allowing us to improve our interaction and relationships with other cultures and civilizations.
Here we can perhaps draw inspiration from the many golden age of Islamic history. For example, the Ottoman Empire oversaw a flourishing of culture and art with a strong emphasis on science and technology. Under the leadership of Suleiman the Magnificent, Istanbul became not just a center of Islamic culture, but of trade, commerce, and exchange, literally bridging East and West. Known as the lawgiver, he codified Quranic law and established the right of his citizens according to Islamic principle, creating a distinct, pious, and orderly society. We are blessed to have such a rich past that can guide us into the present. Your Highnesses, Your Excellencies, and distinguished guests, I'm not going to pretend that the challenges facing us today are easy to solve. It is a daunting task which requires major undertaking by all of us. However, I believe this should not hinder us from our efforts towards our noble goals of achieving unity amongst our diverse but yet rich and vibrant communities. Every day, millions of times around the world, the Quranic verse of Al-Kafirun is recited to remind us that we need to respect each other, whatever our differences are. After all, in his teaching, Allah subhanahu wa ta'ala stresses the need for peace and unity amongst his people. With his blessing, our goals of unity and shared prosperity is within our reach. I wish to share with you that the state of Medina during the time of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is an excellent example of how Islam has historically promoted peace, accepted diversity, and upheld the importance of humanity. This approach means that all faith and culture should live together as a single nation. The rule of law remains intact and duly observed, while the local customary laws and rights of all tribes and religions within the society are also be respected. Today's summit is an important platform for Islamic leaders, scholars, and others to meet and signify unity. By doing so, we will discover that despite our apparent differences, the challenges that we all face are similar. As the prosperity and development of one country can be shared within our greater Ummah, it is appropriate that the theme of this conference emphasizes on development and national sovereignty. Let us take this opportunity that we have today at this summit to come together so that the brightest minds from our society can collaborate and establish practical solutions for our Ummah. Looking at the Quran in entirety, it is clear that the clearer message of Islam is of peace. That is clearly reflected in the very term Islam, which means peace and total submission to all. I pray for this summit to inspire progress and create an even greater sense of purpose and dedication for the benefit of the Ummah. I pray to the Almighty Allah, subhanahu wa ta'ala, Rahman, Rahim, that this summit will be blessed and that we will be guided positively. On that note, with Bismillahir Rahmanir Rahim, I hereby officially declare open this edition of Kuala Lumpur Summit 2019. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Majesty, I humbly request for you to remain on stage for the next proceeding. I would now like to invite the Honorable Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Prime Minister of Malaysia and Chairman of KL Summit, to accompany His Majesty Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong to officiate KL Summit 2019.
Menjunjung kasih tuanku for officiating KL Summit 2019. We cordially invite the Honorable Tun Dr. Mahathir to accompany His Majesty Sri Paduka Baginda, the Yang Dipertuan Agong, to his seat to enjoy the rest of the program. Tadi titah diraja dan ucap tama dan sekaligus perasmian sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang disempurnakan oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, dan acara kemudiannya akan diteruskan lagi dengan pertukaran dokumen melibatkan 5 kerjasama, iaitu termasuklah dalam bidang media, bidang pusat kecemerlangan, program-program belia, keselamatan makanan, pertahanan dan keselamatan. Baiklah, dan selepas itu akan diteruskan dengan sesi perbincangan meja bulat mengenai 2 isu yang akan dibincangkan, iaitu mengenai keutamaan pembangunan dan cabarannya. Dan dalam sesi yang pertama itu, Ridwan yang akan menjadi moderator kita ialah Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid selaku timbalan pengerusi pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Beliau akan menjadi moderator untuk sesi yang pertama, dan speaker ahli-ahli panel kepada sidang moderator panel pertama yang akan panel utama yang akan menyertai perbincangan meja bulat itu ialah Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir Mohamad, Presiden Iran Dr. Hassan Rouhani dan juga Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, yang juga akan dipantau dan dilihat sekali oleh Emir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani, dan juga akan menyertai sesi perbincangan meja bulat itu ialah penasihat kepada Presiden Uzbekistan Rustam Kasimov, dan juga dari Mauritania, dan ada wakil khas ya daripada Rusia. Betul. Saya baru jumpa ni. Betul betul. Asmaidan. Sebab kerana persidangan kali ini bukan saja disertai oleh negara-negara Islam, tapi juga disertai oleh beberapa perwakilan daripada negara bukan Islam seperti Jepun dan Rusia sendiri. Betul. Dan seterusnya ia akan diteruskan dengan perbincangan meja bulat yang kedua mengenai peranan politik dalam pembangunan. Dan sidang kemuncak tidak akan berakhir hari ini. Ia akan diteruskan sehingga hari Sabtu. Dan jika anda tidak dapat menyaksikan di sini, boleh ikuti TV3 dalam platform Facebook dan juga YouTube. Saya kira itu sahaja, Ridwan. Betul. Dari kami di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Saya Ezrina Amir Hamzah. Dan saya Ridwan Husin. Terima kasih kerana menonton kami dan setia bersama TV3.